Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang bersama saya Lia Amira Anarikos. Fokus utama untuk edisi malam ini. Sikap saling menghormati menjadi kunci kepada persefahaman antara rakyat Sarawak yang mempunyai pelbagai latar belakang kaum dan agama. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Oping berkata, nilai tersebut merupakan sebahagian daripada budaya dan tradisi masyarakat di negeri ini. Kita tahu bahawa our multi-ethnic, multi-religious understanding is very high in Sarawak. This is something already part of our culture and tradition in Sarawak. We respect each other. Jadi ini harus kita pertahankan, dan dengan adanya kesefahaman kita, tidak kira latar belakang kita, tidak kira kepercayaan agama kita, kita semualah hidup dalam satu bawah satu bumbung, dan semua kita mengendakkan keluarga yang bahagia dan juga negeri yang makmur dan juga negeri yang bahagia. Beliau berkata demikian dalam majlis sambutan Tahun Baru Cina dan Cap Gomeh Jabatan Premier Sarawak di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak pada Selasa. Dalam pada itu, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Sohari turut merakamkan penghargaan kepada anggota Perkhidmatan Awam Sarawak SCS atas kerjasama dan kerja keras mereka yang membolehkan Sarawak mencatatkan hasil pendapatan hampir mencecah RM12 bilion bagi tahun 2022. I must state here on behalf of my colleagues my appreciation to all members of civil service for your hard work. So much so that with your cooperation and hard work, 2022, we met really a record where the state revenue almost touched RM12 billion. And this is the result of the common hard work between the civil service as well as the political masters. Terdahulu ketika berucap, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee berkata, Sarawak menyambut baik setiap perayaan yang diraikan oleh semua kaum di Kuching walaupun berlainan agama dan bangsa. Jelasnya, suasana kemeriahan sempena perayaan sentiasa dirasai bukan sahaja oleh kaum tertentu yang meraikannya, malahan juga kaum-kaum yang lain. Meskipun wujud pelbagai kepercayaan dan anutan agama masing-masing, namun sikap toleransi, perpaduan dan kerjasama antara kaum di Sarawak masih kukuh bagi membolehkan kita merayakan sesuatu perayaan itu dengan penuh kegembiraan tanpa perlu rasa bimbang ataupun syak wasangka. Sementara itu, Datuk Hee berkata anggota SCS harus merebut peluang dan perlu berani menghadapi cabaran baharu serta berganding bahu dalam memberikan perkhidmatan terbaik untuk rakyat Sarawak. Jelasnya, warga SCS juga perlu memberikan sumbangan yang lebih besar ke arah tiga tonggak strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030, iaitu kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan persekitaran yang mampan. Mengulas lanjut, beliau berkata Premier Sarawak serta Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki memberi komitmen untuk meneliti skim perkhidmatan SCS khususnya buat penjawat awam berstatus jawatan berasaskan caruman JBC. Hadir sama ialah timbalan-timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Embas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Menteri-Menteri Kerajaan Sarawak, Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, timbalan-timbalan Menteri Kerajaan Sarawak dan div-div kehormat yang lain. Pada majlis sama, seramai 50 anak penjawat awam menerima sumbangan menerusi program Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Malaysia, MAKSAK, CARES, bersempena dengan perayaan Tahun Baharu Cina 2023. Penerima sumbangan tersebut terdiri daripada anak-anak penjawat awam di bahagian Sarike yang telah dipilih. Dalam pada itu, penasihat MAKSAK Wanita Sarawak yang juga isteri Premier Sarawak Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuan Kubujang telah menyempurnakan simbolik penyerahan sumbangan tersebut kepada wakil penerima.
Program kebajikan itu merupakan aktiviti tahunan yang dianjurkan oleh Biro Kebajikan Mangsa Wanita Sarawak, yang mana pada setiap perayaan, sumbangan ikhlas disediakan khususnya untuk anak-anak penjawat awam dan untuk pelajar sekolah daripada keluarga golongan B40. Dalam hal itu, program Maksak Cares bertujuan membantu untuk meningkatkan kualiti hidup golongan berpendapatan rendah serta memastikan tiada penjawat awam yang tercicir dari menikmati faedah bantuan kerajaan. Ini terutamanya memandangkan terdapat sebilangan penjawat awam yang tidak mampu menyediakan keperluan harian keluarga disebabkan peningkatan kos sara hidup sejak kebelakangan ini. Sementara itu, majlis tersebut turut menyaksikan penyampaian hadiah bagi gerai Tahun Baharu Cina terbaik pilihan masak, yang mana tempat pertama dimenangi oleh Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS. Tempat kedua pula dirangkul oleh Pejabat Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak, SFS, manakala tempat ketiga dimenangi Unit Protokol Istiadat dan Pengurusan Acara Sarawak, APANS. Hadiah kepada para pemenang telah disampaikan oleh Pengerusi Maksak Wanita Sarawak, Datin Amar Baduyah Bujang. Dalam perkembangan lain, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Dato' Abang Openg menerima kunjungan hormat daripada Pengerusi Negara Shell Malaysia yang baharu, Siti Hurairah Sulaiman, di pejabatnya di Kuching pada Selasa. Kunjungan hormat itu bertujuan memaklumkan kepada Premier Sarawak mengenai pemindahan ibu pejabat syarikat Shell di Kuala Lumpur ke Miri, di samping memberitahu beberapa perniagaan dan operasi yang dijalankan oleh pihaknya bagi merancakkan lagi kegiatan ekonomi di Bandar Utara Sarawak. Siti, yang merupakan anak jati Sarawak, melakar sejarah kegemilangannya tersendiri apabila menjadi wanita pertama di Malaysia memegang jawatan sebagai pengerusi kepada syarikat minyak terbesar di dunia tersebut. Beliau berperanan menyelia semua perniagaan Shell Malaysia di samping menggalas tugasnya sebagai Naib Presiden Kanan Perniagaan Huluan di Malaysia. Turut hadir dalam kunjungan hormat itu ialah Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Petroleum Sarawak Berhad Petros, Janin Giri. Berita seterusnya, Kerajaan Sarawak akan menubuhkan 3 lagi tempat transit gelandangan TTG khususnya di Kuching, Bintulu dan Miri bagi membantu golongan rentan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, peruntukan sebanyak RM7 juta telah diluluskan di bawah Rancangan Malaysia ke-12 RMK-12 untuk penubuhan TTG tersebut. Penubuhan 3 lagi TTG tadi, peruntukannya yang telah diluluskan oleh Kerajaan Negeri di bawah Rancangan Malaysia ke-12. Kita ingin ucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri. This is a government that cares. This is a government that is inclusive in dalam dari segi dasarnya, iaitu inclusivity. Ini kumpulan yang rentan dan hasrat kita ialah untuk melihat mereka ini tidak terpinggir daripada masyarakat dan mereka dapat hidup dalam keadaan sejahtera. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa pengurusan gelandangan Sarawak JPGS di Kuching pada Selasa. Datuk Sri Fatimah memberitahu TTG di Sibu telah beroperasi sepenuhnya mulai Februari 2022. Sementara itu, beliau yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Dalat berkata, seramai 89 orang gelandangan tetap telah dikenal pasti dan diprofilkan berdasarkan statistik dan mapping gelandangan di Sarawak pada tahun 2022. Memerlukan bantuan kita seperti gelandangan ini akan diberi bantuan yang semacamnya dan diberi perhatian yang semacamnya. So, that is our way forward, iaitu bekerjasama dengan semua pihak dan berbagai agensi, because the issues that are faced by the homeless are very complex dan kita memerlukan kerjasama bersama. Dalam pada itu, beliau menegaskan bahawa kerjasama setiap pihak termasuk agensi dan jabatan kerajaan serta rakyat awam diperlukan untuk mengatasi isu gelandangan.
Beralih ke perkembangan di Lubuk Antu, dengan penyediaan satu mesin kitar semula tunai CRM dicadangkan di Pekan Lubuk Antu khusus untuk manfaat pengunjung dan penduduk di sekitarnya. Ahli Parlimen Lubuk Antu, Roy Angau Ginkoy berkata cadangan itu susulan masalah mesin pengeluaran automatik ATM Agrobank sedia ada di situ yang didakwa sering mengalami kerosakan dan kehabisan duit. Menurutnya, CRM menggabungkan fungsi kedua-dua ATM dan mesin deposit tunai CDM yang membolehkan para pelanggan melakukan pelbagai transaksi seperti pertanyaan baki, pengeluaran, deposit pembayaran, pembiayaan, pembayaran bil dan pemindahan dana. Sehubungan itu, beliau yakin dengan adanya CRM, penduduk setempat dapat membuat pengeluaran wang dengan mudah tanpa masalah. Roy berkata demikian semasa meninjau proses perkhidmatan kaunter bergerak CIMB Bank di Pekan Lubuk Antu pada Ahad. Perkhidmatan itu disediakan kepada para pelanggan yang mahu membuka akaun CIMB Bank dengan serendah RM20 sahaja. Selanjutnya, Majlis Bandaraya Miri MBM optimis dalam menyokong perkembangan sukan bola sepak khasnya di Miri. Menurut Adun Pujut, merangkap Datuk Bandar MBM Adam Yi Siusang, fasiliti padang bola sepak yang baik di situ menjadi penyumbang kepada peningkatan prestasi masyarakat setempat dalam sukan tersebut. Oleh itu, saya amat berbesar hati untuk berkolaborasi dengan Persatuan Bola Sepak Bahagian Miri untuk membincangkan menabahbaikan yang perlu diambil perhatian, terutamanya melibatkan penyedia yang padan dan fasiliti latihan yang menepati standar bola sepak moden. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan majlis penutupan dan penyampaian sijil kursus kejuru latihan bola sepak lesen D FAM 2023 di Miri pada Isnin. Dalam pada itu, Adam menaruh harapan agar Bandaraya Miri dapat menjadi hub untuk program pembangunan bola sepak di Sarawak, amnya selain menjadi pilihan utama untuk kursus-kursus berkaitan acara sukan itu pada masa akan datang. Sekian edisi malam bersama saya, Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam UKAS.